guys, it's me, Alex, and this is my channel, Alex Storytime. I welcome you to hear my story, and I hope you like it. Enjoy! Ups, tunggu dulu kawan-kawan. Sebelum mula, sudilah tekan tombol subscribe, share, dan like. Saya sangat hargai kebaikan kamu. Terima kasih. Tajuk cerita seram yang akan saya kongsikan pada kali ini ialah siapa di luar tingkap tuh? Dan cerita ini adalah berdasarkan kisah benar yang telah ditulis oleh saudara Vender San. 26 Januari 2020, based on true story yang berlaku kepada diri saya. Terpulang dari kamu, sama ada mau percaya ataupun tidak. Tapi bagi saya, pengalaman itu membuatkan sampai sekarang saya tidak boleh melupakannya sampai bila-bila. Kisah saya ini terjadi semasa saya bekerja di bahagian peladangan sebagai research and development. Nama syarikat dirahsiakan. So, seperti biasa selepas balik kerja, saya akan panaskan air dan membaju kopi untuk santai di belakang dapur sampailah jam 6 petang. Dan rumah yang saya duduk pada masa itu ialah perumahan staf lama rumah kayu, tapi masih teguh dan bersih. Staf-staf yang pernah menduduki rumah itu telah pun berpindah ke perumahan batu. Suara rumah lama ni adalah juga saya dengar dari mulut orang-orang lama yang pernah tinggal sana. Katanya, rumah itu dulu pernah dihuni oleh makhluk bernama Toyol yang mengganggu salah satu penghuni di rumah itu. Dan ada kes juga semasa bini staf-staf syarikat itu mengandung tiba-tiba keguguran. Dan disyaki makhluk yang berkaitan dengan keguguran ni ialah balan-balan. Biasalah tu, kalau estate memang banyak benda ni. Mula-mula takutlah juga tinggal di rumah tu. Tapi lama-kelamaan terbiasa sudah. Jam menunjukkan pukul 6 petang. Saya pun bergegas untuk mandi. Lepas mandi dan pakai baju semua, saya akan bermain game sehingga larut malam. Dan di sinilah critical point itu terjadi. Saya leka bermain game hingga jam menunjukkan tepat jam 10 malam. Dan perut saya pun terasa lapar. Lantas saya pergi ke dapur untuk memasak. Tempat sinki yang berada di rumah itu tepat berada di depan jendela. Dan yang lagi menyeramkan, cermin jendela yang berada di paling bawah tidak ada. Dekat bahagian belakang tu memang tiada lampu. Jadi saya pun potonglah bahan-bahan untuk memasak. Sudah potong bawang-bawang semua. Lepas tu 4 potong ayam tu yang bermula kisah yang tidak dapat saya lupa sampai sekarang. Semasa memotong ayam, biasanya kaki ayam tu saya akan buang keluar tingkap untuk memberikan pada anjing yang menjaga keselamatan kenderaan kami. Lepas saja saya buang kaki ayam tu, saya berasa hairan. Selalunya terus menyerbu anjing-anjing dekat luar tu. Tapi kali ini senyap pula. Dengan rasa hairan, saya pun sambung projek makan malam saya. Kuali sudah pun panas. Saya masukkan bahan-bahan dan gaulkan bahan-bahan. Sedang asyik saya memasak, saya tersentap apabila mendengar suara seperti memanggil dari luar jendela yang berada di depan sinki. Psst, psst. Saya pun terdiam dan berkata dalam hati, "Haish, siapalah malam-malam begini panggil-panggil ni?" Untuk pengetahuan kamu semua, di kejiranan rumah itu akan sunyi pada jam 8. Sebab semua tidur awal untuk pergi ke Pulin, ke tapak perhimpunan pada keesokan harinya. Jadi, dengan penuh rasa tertanya-tanya, saya pergilah intai-intai di luar jendela tu. Satu orang pun tiada saya nampak. Dalam hati, mungkin saya silap dengar. Tanpa banyak fikir, saya sambung menggaul masakan saya dan bau pun sudah wangi, perut pun berbunyi. Dan suara itu keluar untuk kedua kalinya. Tapi kali ini lagi jelas. Psst, psst.
seolah-olah dia berada dekat dengan tingkap. Saya berpikir 2 kali mau toleh ke arah jendela. Saya beranikan diri untuk abaikan, dan saya gaul masakan itu hingga siap. Lepas siap saja masakan saya terus tutup. Masa tu, lapar saya hilang. Sebab, pinggan-pinggan tu ada dekat dengan jendela. Bayangkanlah, kalau saya pergi ambil pinggan tu, terus dia sambar saya. Seram. Dengan keadaan takut dan kelang kabut untuk meninggalkan dapur, kali ini suara itu keluar dengan jelas dan lagi kuat. Saya terhenti di pintu dapur sambil berpikir, siapa di luar tingkap tu? Dengan keadaan ingin tahu dan takut, saya beranikan diri untuk toleh ke arah suara tu. Bila saya toleh ke arah jendela, berderau darah saya bila nampak lembaga hitam yang cuba masuk melalui tingkap. Tanpa buang masa, saya pecut terus masuk ke bilik dan kunci pintu. Dan yang lebih menyeramkan lagi, rumah yang saya diami itu tinggi seperti 2 tingkat. Mustahil manusia boleh panjat. Malam tu, saya berjaga sehingga pagi. Rupanya, pantang di kawasan tu tidak boleh masak daging pada larut malam. Nanti benda tu akan datang. The end. Bagi mereka yang tidak faham apa itu balan-balan, yang saya sebut dalam cerita ini ialah penanggal ataupun kuyang. Sekian sajalah cerita saya pada hari ini. Terima kasih.